Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam sejahtera kepada abangku-abangku yang dikasihi, dirindui selalu. Apa khabar semua? Harap semua okey. Right. Okey, hari ni apa cerita bang? Hari ni gitar akustik semi hollow ni. Dalam dia hollow ni. Bukan semi hollow lah, ni kira akustik jugalah. Cuma dia tak ada sound hole kat sini. Dia ada F hole kat sini. So yang ni brand FINA. Okay, brand FINA ni crafted in apa saya pun tak nampak kat dalam ni. Sekejap saya tengok sekejap. Dia tak ada tulis made in mana lah. Siapa yang sahabat-sahabat tahu boleh komen lah FINA ni. Jadi untuk gitar ni kalau tengok kondisi dia memang dah vintage habis lah gitar ni. Jadi dia nak buat refret balik gitar ni. Okay? Nak tukar size apa semualah, nak buat balik. Jadi kalau tengok fret dia yang lama ni memang dah habis lah dia punya fret. Okay? Nampak ada karat apa semua lah kan. Jadi kat sini headstock kosong, tak ada tuning machine. So yang ni pun nak pasang tuning machine yang baru. Right. So yang ni pun nak tukar. Jadi yang lain ni kalau tengok belakang lah kan. So belakang dia macam ni lah. Dia matte colour. Dia colour macam satin je tu. Right. Bunyi dia tak boleh nak test lah pasal tak ada tali kan. Right. So gitar ni special lah. Dia ada binding. So dia ada 24 fret. Okay. 20, 21, 22, 23, 24. Okay. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Sorry, 22 fret. Okay. So saya nak start kerja dah gitar ni. Memang sempoi lah gitar ni. Kalau tengok daripada sini memang nampak lah dia punya vintage dia tu kan. Lama. Body dia so far nampak elok lagi lah. Tak ada mengelembung ke apa ke. Jadi kat sini saya tengok special sikit gitar ni. Sebab dia ada satu plate kat sini. Rosewood. Nampak macam rosewood ni. Jadi rasanya lah benda ni dibuat macam ni, design ni dibuat macam ni adalah untuk mengurangkan risiko body ni dia bulging, dia menggelembung macam tu. Jarang-jarang lah saya nampak gitar yang ada gitar akustik yang ada bridge pattern macam ni. Ni tempat masuk tali dia. Jangan ingat ni tremolo pula macam Bixby tu, tak ada. Dia just dia extend macam ni. So pada pandangan saya lah, secara fizik saya tengok secara fizikal dia, bila dia letak macam ni, so bawah tu bila ada bracing dan atas dia letak macam ni, jadi dia dapat menstabilkan body daripada menggelembung macam tu. Right. So body dia masih okey lagi, masih mantap lagi. Dia tak ada macam repot ke apa, tak ada. So far tak ada, saya tak jumpa lagi lah. Yang terkopak pun tak ada. Right. So yang ini dia ada preamp ni FINA, tapi dia dah low hair lah ni. And saya pun belum check lagi dia punya function dia okey ke tak okey, belum check lagi. Sebab yang ni kemudian stage 2. Stage 1 kita nak buat refret dulu, leveling apa semualah. Right, dia ada binding. Jadi kerja dia lama sikit lah kalau binding ni. Kena buat betul-betul lah. Right. So kalau tengok dekat sini ada merekah lah. Dia ada merekah, ada retak sikit. Dekat sini ada sikit. So sini pun ada sikit lah merekah dia. Nampak tu. Banyaklah gitar dah lama kan. Ni dah merekah ni. Jadi masa nak pasang tu kena hati-hati lah. Tak nak bagi merekah dia lagi merebak kan. Right. Okay, so saya nak start kerja dah ni. Alright, wish me luck bang.
Right. So sekarang ni adalah saya nak tunjukkan lah hollow test. Okay. So video yang sebelum ni saya pakai besi drill bit, tapi besi tu hilang mana tak, saya pakai lengki lah kali ni So cara dia, kita kena wajib lah, ni perkara wajib. Kalau nak buat refret, kita kena semak dia punya hollowness dalam ni. Sebab kalau hollow terlalu banyak, dia akan memberi kesan kepada tone. Kalau terlalu banyak lah dia akan memberi kesan kepada tone dan apa nama ni, sustain. Okay, ada affected. Tapi walau macam mana pun, masalah hollow ni memang kadang-kadang sukar nak dielakkan atas beberapa faktor. Okay, faktor mungkin macam kes gitar ni, daripada fret small saya tukar kepada jumbo. So kita kena korek dalam tu, dalam slot ni. Jadi kadang-kadang kita tak boleh nak elak dia punya, ada kadang-kadang over. Okay, jadi cara dia untuk mengatasi, kita kena test lah. Okay, macam video yang sebelum ni. So yang ini saya letak super glue grade tin, paling cairnya. So bila kita letak tepi, dia akan masuk ke dalam, dan dia keras, dia akan membina kontak yang baru. Okay, kontak antara fret dengan fretboard. Jadi ini dia punya result dia. So tone dia sama. Okay, sebelum ni yang ni tong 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 tong, yang tengah ni dia ting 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 kan. So dia bunyi dia sama. Maknanya dah masuk ke dalam lah, dia punya kontak dia tu bagus. Okay. Tapi untuk yang biasanya, kalau yang hollow ni, dia biasanya banyak makan sebelah tepi. Okay, banyak makan sebelah tepi. Pasal kat tepi tu kita punya fret tank tu, fret tank tu kadang-kadang tak rapat sangat. Kita tak boleh nak terlalu rapat sangat, pasal nanti dia akan affected pada fret ni, dia boleh ternaik pasal fret tu tersangkut dekat binding. So kita kena jagakan sikit. Itu perkara normal. Jadi kalau dekat sini, banyaknya dekat tepi, dekat tengah dia okey. Banyak dekat tepi. Yang ni ada serta-serta ni kat tengah lah. Okey. Okey, so kita buat dia punya apa nama ni, testing. So bunyi dia sama. Maksudnya dia dalam ni, dia punya kontak dia bagus. Okey. Dia tak ada tong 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 tong, tak ada. Macam sebelum ni ada kan. So saya dah ubatkan, dah ubat pula. Saya dah baiki balik. So bunyi dia sama. Ini adalah salah satu gerak kerja wajib lah kalau kita nak buat refret. Okay. Macam yang ini, tone dia kita tak boleh sama macam kat sini. Sebab kat sini tone dia, bawah ni dia hollow. Macam bawah ni dia neck, tumpat. So of course tone dia tak sama. Kalau macam yang ini, fret yang ni ke atas, dia lain sikit. Dia ni lebih tumpat pasal dia punya bawah dia tumpat. Ini bawah dia hollow. Tapi yang penting tone dia mesti sama. Ataupun lebih kurang sama. Okay, kalau macam yang ini, sebelum ni yang ni tong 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 kan. So dia sama. Tone dia sama. Right. Okay.